Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Yang tanya Mawar, macam mana proses rawatan resdung Mawar ni? Okey, so jom Mawar tunjukkan. Kita tunjuk sikit je lah ya. So ini step yang pertama lah. Mawar akan letakkan cotton bud. Lepas tu akak ni jadi auto bersin. Tapi tak semua. Sakit kepala dan gatal gila telinga. So Moa decide nak buat sendiri rawatan resdung buang lender. Tuan untuk Moa buang lender kota yang ada dalam saraf tersambat ni. Tarik nafas hembus. Sebab Moa ada taktayan gila asik sakit kepala and gatal telinga hari-hari. Akum. Moa dah ready nak bersin ni. Banyak betul aku bersin. Verliga betul hidung Moa, ik kahok pan ada. Lender de mula nak turunda. Alhamdulillah terus Moa rasa liga lepis buat rawatan buang lender ni. Sakit kepala dan gatal telinga pun hilang. Lah tanya. Tanyalah. Korang tak nak kubakai. Sajit kabelakangan ni. Adakah anda tahu simptom resdung yang teruk dan sangat diperlukan rawatan segera adalah hidung selalu tersumbat, batuk-batuk, telinga tersumbat, tidak dapat menghidu dengan baik, sakit tekak, lingkaran hitam bawah mata, mata yang sembab, rasa letih dan cepat marah, selalu sangat migraine. So, korang cuba cek ada tak di antara simptom-simptom ni yang berlaku dalam diri korang ataupun keluarga. Kalau ada, jom booking slot rawatan resdung buang lender sekarang. Adakah
itu silahkan dia. Badan cantik, badan imut, badan dia. Podasi masuk pulak dalam lubang hidung. Hatisu jangan lupakan. Cuy akan for X. Akan logi. Banyaknya akan. Puas hati, korang kena try sendiri dekat rumah. Okay, buat sendiri seorang-seorang pun boleh. Macam mau buat ni, tak susah pun, senang sangat-sangat. Yang penting seisi keluarga boleh guna dan sintetis dong semakin baik. So macam jom try. Bersin je is okay. Jangan tahan. Sebab kalau korang tahan lah, penyakit tu dia susah nak keluar. So korang bersin je. Hacem. Kan lega bila dah bersin. So dari situlah lendir korang akan keluar nanti. Korang tengok sampai habis, sangat-sangat membantu. Kalau korang ada masalah gatal-gatal hidung, tak selesa semua tu kan, satu family boleh guna. Jangan risau. Okay, satu botol kecil ni boleh guna satu family. Even tak ada masalah pun boleh guna juga. Sebab dia boleh freshkan balik, segarkan balik dalam hidung kita. Yang paling penting boleh buang lendir resdung tu lah. Tapi kalau korang nak lagi best, sebelum buat rawatan, korang kena ambil satu sachet seno dulu. Barulah bila korang buat rawatan macam ni, lendir akan keluar banyak. Sebab seno tu sangat-sangat membantu untuk merawat keseluruhan dalam badan kita. So korang nak video apa next nanti? Kita ada untuk telinga, okay? Ada untuk mata juga. Nanti Mama share kan. So nanti bila korang dah settle, korang hembus-hembus je pakai tisu. Dan siap. Bye-bye. Cara mau buat rawatan dekat kakak ni, step yang pertama, kita akan cek dekat bahagian dalam sama ada bengkak ataupun ada luka. Step kedua, malu nak record. Dan step ketiga barulah kita start untuk buang lendir. So kalau korang tak pernah lagi buang walaupun sekali, Mama sarankan korang kena booking cepat-cepat untuk lepas raya. Sebab takut nanti slot dah penuh. Maklumlah dah makan ketupat rendang semua kan, mestilah hidung kena servis. Bye.